Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat malam. Sekali lagi saya Mukris bin Mahazir pada minggu ini akan bersama saudara dan saudari, tuan-tuan dan puan-puan dan sidang hadirat di di luar sana untuk kita sama-sama membincangkan tentang pertembungan tiga perguruan dalam aspek seni silat pengantin. Alhamdulillah dan terima kasih program ini melalui program insentif seni 2021 anjuran pertubuhan perguruan seni silat kunta dan program ini ditaja oleh Jabatan Kebudayaan dan Kesenian Negeri Selangor. Setinggi penghargaan dan terima kasih saya ucapkan kepada pe Ketua Pengarah Tuan Haji Misran bin Muhammad Yusof dan juga pengarah JKKN Encik Raizuli bin Mat Yusof kerana Usahanya memertabatkan seni persihatan Melayu pada hari ini ha, Sehubungan dengan itu juga Saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada penganjur Sekali lagi Iaitu pengarah program kita Cikgu Nizam Yang bekerja keras untuk mengangkat apresiasi seni silat pengantin ini Dan kita sama-sama saksikan apa kata pengarah program Silakan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh okay, Terima kasih kepada tuan moderator kita Encik Mukriz Mahazir Kerana sudi menjadi moderator kita pada malam ini Dan uh, juga kepada masyarakat di luar sana Yang sudi meluangkan masa menonton uh, Rancangan pada malam ini okay, Yang dianjurkan oleh Pertubuhan Perguruan Seni Silat Kunta Bawah tajaan uh, Jabatan Kebudayaan dan Kesenian Negara Selangor Okey, Program ini adalah program insentif uh, seni 2021. Eh, tajuknya adalah uh, pertemuan tiga perguruan aspek dalam seni silap pengantin. Apa yang ingin kita kupaskan pada topik ini, saksikan sehingga hujung rancangan. Okey? Itu dia kata-kata semangat daripada Cikgu Nizam selaku pengarah program pada kali ini. Okey. Di studio bersama saya adalah seorang tokoh yang hebat yang pernah memenangi juara dunia dalam silat olahraga tahun 1990 di Belanda. Juga penerima anugerah pesilat terbaik tahun 1990 juga ya. Yeah, Okey. So. Cikgu Cikgu Khairi, Cikgu yeah. Muhammad Khairi bin Abdul Rahman. Okey, pada dengan saya hari ini, aa, saya nak maklumkan juga satu aa, berita bahawa Cikgu Khairi ini juga penerima anugerah pingat aa, pangkuan negara, Cikgu ya. Penerima anugerah pingat pangkuan negara tahun 1991. 1991. Itu dia, orang kuat silat yang bersama dengan kita pada malam ini. Jadi, Cikgu dalam tajuk kita pada malam ini aa, iaitu aa, tentang perkembangan tiga perguruan pertembungan, pertembungan tiga perguruan dalam aspek seni silap pengantin saya sangat berbesar hati dan saya nak tanyalah cikgu sikit, kita nak menuntut dengan cikgu sikit, apa yang cikgu boleh kongsikan aa, tentang sejarah Akademi Pencak Gaya Rasa ni dulu cikgu Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Terima kasih uh, Tuan Mukhlis Uh, Alhamdulillah uh, saya dijemput untuk program Prentice uh, Ini pertemuan antara tiga penjuru hmm. Dan dalam uh, memperkayakan ataupun menceritakan tentang bagaimana keadaan Dalam uh, sambutan ataupun membuat persembahan di majlis pengantin hmm. okay, uh, Untuk uh, permulaannya ingin saya berkongsi bersama Menceritakan bagaimana penubuhan uh, pasut pertubuhan gerak pencak gaya rasa ini. Gerak pencak gaya rasa ini ditubuhkan pada tahun 2017. Mm -hmm. 2017 dan saya uh, boleh katakan aliran ini adalah aliran yang baru. Yeah. Aliran baru dalam dunia pencak silat dalam Malaysia mm -hmm. ataupun di dalam bahasa Melayu. Saya mendapat sumber inspirasi untuk menumbuhkan uh, gerak pencak ini berpandukan kepada kaedah saya bertanding dulu. Hmm. Kaedah-kaedah latihan yang saya terima daripada guru-guru ataupun uh, perguruan yang saya sebelum ini. Hmm. Dan saya uh, kata orang itu bukan mencantumkan, tetapi memperhalusi pergerakan-pergerakannya. Hmm. Dan saya kira inilah antara sumbangan yang saya boleh berikan kepada bangsa yang baru. Hmm. Uh, bukan untuk memecah belahkan bangsa Melayu hmm. dalam silat hmm. tetapi untuk lebih mengkayakan memakmurkan lagi memakmurkan lagi, memakmurkan hmm. lagi uh, silat dalam bangsa Melayu. Jadi uh, boleh katakan mana-mana pertandingan yang saya lalui keadaan-keadaan yang saya guna pakai kebanyakan saya dijadikan saya jadikan sebagai silibus dalam uh, gerak pencak gaya rasa. Hmm. Itu sedikit sebanyak tentang sejarah uh, gerak pencak gaya rasa. Pencak gaya rasa eh. Uh, cikgu Hairi adalah the founders lah bagi bagi pertubuhan ini eh? Jadi cikgu saya nak tanya uh, dalam kita nak belajar tentang silat pengantin ni eh, cikgu. Uh, silat pengantin ni uh, apa teknik yang diaplikasikan di oleh perguruan ke dalam uh, dalam meraihkan silat pengantin. Uh, dalam gerak pencak gaya rasa ni. Kita cuba untuk memberikan keseronokan hmm. ataupun kepuasan kepada baik pengantin hmm. maupun uh, yang berkunjung tetamu tetamu uh, dari sudut persembahan uh, gaya rasanya hmm. budaya yang saya cuba tunjulkan budaya Melayunya kita dari segi hmm. kelembutan dari segi kelincahan apa semualah hmm. jadi Uh, kami tidak memfokuskan hanya kepada pengantin mm -hmm. tetapi kita juga memfokuskan kepada jemputan-jemputan di sekeliling mm -hmm. sebab itu ada di antara pergerakan-pergerakan itu ada yang tiga penjuru mm -hmm. ada yang empat penjuru mm -hmm namun bagaimanapun dari segi adat dan istiadat dalam melakukan setiap pergerakan itu hmm. harus dipenuhilah hmm. maksudnya kalau kita menumbuk tu tidak boleh menumbuk terus ke arah pengantin okay. menendang apatah lagi hmm. menyiku pun begitu juga hmm. apa-apa sajalah pergerakan yang memukul hmm. kita tidak uh, mengarahkan kepada pengantin hmm. sekurang-kurangnya so, dielakkan sedikit hmm. ataupun dibawahkan sedikit pukulan-pukulan hmm. itu hmm. jadi tidaklah ia Uh, sama rata dengan pandangan pengantin. Hmm. Jadi nampak sangat biadabnya. Hmm. Okey. Jadi untuk penonton tidak ada masalah sebab penonton biasanya nak melihat kita punya kelincahan, hmm. kelembutan hmm. bagaimana memilih diri itu hmm. di di kata orang itu di implementkan dalam majlis pengantin hmm. uh, begitu. Hmm. Cikgu saya nak tanya cikgu. Uh, bagaimana cikgu mula-mula uh, seorang pelajar ni nak terima seorang pelajar dalam, dalam pencak gaya rasa ni cikgu? Okey, uh, sama seperti begura-begura lain juga. Hmm. Kita ada ajat, adat adat uh, menerima murid bai'ah ah, antara murid dengan guru. Mm hmm. Uh, kemudian ada acara-acaranya macam kita memerah limau nipis tu kita mm -hmm. potong dua, kita mm -hmm. memerah limau di atas mata mm -hmm. dan tunggu lebih kurang 5 minit. Mm. Memang pedih sangatlah mata tu kan mm -hmm. bila kena dengan air limau. Mm -hmm. Tetapi uh, akhirnya dia akan mencerahkan biji mata kita. Mm hmm. Dan saya kira kaedah begitu Ataupun perbuatan begitu Sama seperti orang zaman-zaman dulu Dalam mm. bagaimana dia nak mencerahkan mm. uh, Penglihatan mm. Sebab dulu kalau kita ber bertempur Kita berperang Jarang ada yang berlaku siang Malam Kita berlatih pun malam mm. Kita menyerang hendak pun waktu malam Jadi mm. bagaimana untuk menyegarkan mata Supaya mm. uh, sentiasa segar So mm. itu mungkin salah tu daripada Jadi kalau berperang ni malam biasanya ya Kebanyakannya malam lah Kebanyakannya mm. malam Okey, kalau macam tu cikgu, uh, perbezaan dulu dengan sekarang eh. Uh, apa ni, adakah murid-murid benar-benar dapat memahami falsafah uh, ataupun proses penerimaan guru dengan murid ni? Sejauh manakah mereka memahami proses ni, cikgu? Okey. Kalau nak dikatakan, okey. Uh, jadi perkara-perkara begini seharusnya uh, guru eh hmm. lebih cenderung untuk Kata orang tu memperbaiki dari sudut mentaliti murid-muridnya sendiri. Hmm. Ha, daripada lebih kepada uh, bermain telefon ataupun apa-apa saja hmm. yang lain dan kita harus sebagai seorang guru harus pandai untuk uh, memberi menceritakan bagaimana keadaan untuk menjadi orang yang orang Melayu yang hmm. betul-betul mahir bersila, hmm. mencintai budaya Melayunya sendiri, uh, jati dirinya sendiri. Hmm. Ha, jadi di sinilah terletaknya kadang-kadang kekurangan uh, yang terletak kepada murid kita. Mm -hmm. Maka seorang guru harus pandai untuk cuba mengatasi masalah-masalah ni. Mm. Okey, itu salah satu apa pandangan daripada Cikgu. Sekarang ada lagi kita nak banyak lagi Cikgu kita <laughs> nak tanya Cikgu ni. Kalau boleh kita nak guna, sebenarnya. Uh, masa kita tak tak berapa banyak tapi saya cuba nak dapatkan seberapa banyak maklumat daripada apa uh, pertubuhan uh, yang uh, pencak gaya rasa ni cikgu. Hmm, saya je. cuba nak nak dapatkan. Jadi di, di sini cikgu saya nak tanya lagi tentang uh, apa ni teknik yang dibawa oleh uh, perguruan. Ada benda yang boleh diceritakan uh, di Gelanggang dan ada benda yang uh, boleh dipertontonkan kepada halayak umum Jadi ada tapisan Ada ya. yang untuk bahagian gelanggang punya Ada yang untuk halayak umum punya Jadi walaupun, uh, walaupun dia seni persembahan Tetapi dalam seni persembahan itulah ada falsafah Falsafah dia cikgu, betul cikgu? Betul, betul, betul. Okey, ada falsafah dia Jadi dalam silat ni Apa yang nombor satu yang kita nak kena belajar dulu Yang kita perlu tahu dulu cikgu Okey uh, Falsafah silat cikgu Falsafah je lah mm -hmm. Saya menggunakan konsep ataupun falsafah Alif mm -hmm. Betul kan Hmm Alif iaitu uh, huruf alif itu dia berdiri dengan dirinya sendiri. Mm -hmm. Jadi, untuk belajar yang mula-mula, baik yang pernah belajar ataupun yang baru, uh, perkataan ataupun falsafah alif ini mm. uh, saya terapkan dulu. Falsafah alif ya? Ha, falsafah alif. Jadi, alif ini dia berdiri dengan diri sendiri. Mm. Daripada alif itulah tadi kita belajar adat, kita belajar adab ee uh, kita belajar cara menghormati guru, cara menghormati orang yang lebih senior, cara menghormati ibu apa uh -huh. uh, yang lebih yang lebih baiklah maksudnya. Uh -huh. Jadi dalam alif ini sebelum uh, alif alif tu bentuknya berdiri je berdiri eh? ya, betul yeah, berdiri. bentuknya berdiri. Tapi sebelum berdirinya alif itu uh -huh. mesti ada satu titik permulaan untuk menjadikan alif. Uh -huh. Maksudnya uh -huh. titik Alif itu adalah niat kita dalam diri kita. Kita okay. nak belajar apa? Hmm. Nak belajar silat, hmm. nak bagaimana apa yang kita nak jadi dengan dengan belajar silat ni. Hmm. Kita nak nak jadikan silat ini sebagai satu bahan apa? Hmm. Mengisi kurikulum. mengisi masa lapang untuk mempertahankan diri. Hmm. Okey, untuk merubah masa depan. Hmm. Insyaallah. Ah uh, niat yang betul akan dapat yang yang betul. Mhm. Jadi apabila titik alif itu telah ditekan kan iaitu dengan niat, maka kita akan menggariskan huruf alif. Hmm. Maka Terjadilah huruf alif dan kita bergerak hmm. belajar kita mula belajar hmm. dan kita ada kataman hmm. dalam setiap setiap pelajaran hmm. iaitu penutup alif alif dan penutup alif ah, titik alif perjalanan alif dan penutup alif hmm. ah, maka cukuplah mungkin dalam masa 6 bulan 7 hmm. bulan belajar alif ini hmm. termasuk pernafasan latihan latihan dia hmm. di atas satu uh, satu kata orang tu satu, satu kuda-kuda hmm kemudian dia akan berubah kepada hmm. huruf ba. Hmm. iaitu huruf ba iaitu titik ba huruf titik ba sebab ba ni kalau tak ada titik dia boleh jadi sa dia boleh jadi ta hmm. dia boleh jadi berbagai-bagai. Hmm. Jadi bila kepada huruf ba bermakna ia memerlukan kawan untuk dijadikan sebutan itu ba. Sudah ada benda, sudah ada benda. Oh, yeah. Jadi macam alif tadi kita berlatih selama 6 7 bulan berlatih tangan kosong untuk asas ini saja. Hmm. Jadi kita berlatih untuk mempertahankan diri menggunakan kederat kita sendiri. Ya. Yeah tangan kosong a keseruan anggota badan kita hmm. bila kita dah mula faham sedikit uh, tentang asas tadi hmm. maka kita akan beralih kepada pelajaran yang menggunakan alat bantuan hmm. pisau parang tongkat senjata lah tu. senjata lah tu hmm. jadi dia berkait jadi kalau huruf bah ini dia berkait maksudnya kita bermula dengan auzubillah dan kita habis dengan dengan kita kemudian itu dengan bismillahirrahmanirrahim hmm. bahawa alif dengan ba ini, ini tidak akan Uh, hmm. Terpisah hmm. Hmm. Sebelum masuk pada huruf Ta Sa dan yang lain-lain hmm. lagi hmm. Jadi Pertama kali belajar Alif Mm -hmm. dan juga bah dua perkara ini merangkumi akhlak kita. Mm -hmm. setidak-tidaknya uh, pelatih ataupun penuntut tu kenal huruf, yeah. huruf hijaiyah ni ya, eh. alif ba sampai ya ya cikgu Oh patutlah apa kita tengok apa ni badan pasukan beruniform hari ni semua itu adalah perkara yang pertama ya berdiri ya yes. eh. dia yeah, belajar dia berkawat betul. dulu kan. Ya yeah, betul betul. Ah uh, itu adalah perkara utama yang yang dianjurkan untuk untuk mewujudkan uh, satu sistem uh, apa Uh, kumpulan orang-orang yang jemaah yang yang yes, kuat, ya. Betul betul betul. Daripada siasah berdiri ini berdiri itu tadi hmm. kita tahu wajah siapa. Hmm. Kita tahu ini daripada kumpulan mana kumpulan mana pakaiannya seragamnya kan berbeza-beza. Yeah. Tetapi semuanya berdiri dengan sama rata-sama sama, sama hmm. rata hmm. berdiri sama tegak hmm. nampak tampan nampak rapi daripada hmm. itu alif tadi hmm. uh, dan yang paling penting. Uh, alif itu adalah pegangan kita hmm. yang satu hmm, hmm, hmm. Hmm. Maksudnya apa nak belajar silat ni konsep ni kena berdiri dulu. Kena, berdiri. kena betulkan pendirian dulu. Yes, betul, betul. Pendirian tu datang daripada niat. Begitulah. Uh, betul, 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 cikgu, betul, betul, ya, betul, betul. Betul betul. Oh, okey. Okay. Jadi jadi cikgu, uh, kita uh, kita akan pergi lebih jauh lagi tapi okay. sebelum itu kita nak tengok dulu video ni cikgu. Okey. Silakan. Okay. Itu dia tadi cikgu Persembahan daripada Pertubuhan pencak gaya rasa Itu per, uh, Persembahan kumpulan Jadi da dalam Meraihkan pengantin ni Dia ada Persembahan kumpulan Persembahan pasangan, pasangan. Dan juga Persembahan Sorang. solo Sorang. Yang tadi yang kita tengok Adalah persembahan kumpulan Jadi dalam Persembahan kumpulan ni cikgu Dia uh, Main satu arah ke Ataupun Dia Dia macam mana cikgu Dia punya kriteria-kriteria Yang ada dalam pencak gaya rasa ni cikgu okay. Dia kita berjual kepada konsep Biasanya untuk buat persembahan dengan pengantin ni hmm. kita boleh berkumpulan, kita boleh buat pasangan dan kita juga boleh buat solo. Hmm. Kita merangkumi semualah. Hmm. Tetapi biasanya yang pertama itu dia akan buat solo dulu. Hmm. Okay, dia akan buat solo dulu, kemudian baru dia akan buat uh, kumpulan, hmm. berkumpulan baru dia akan buat berpasangan. Hmm. Biasanya berpasangan ini kita akan dengan senjata. Hmm. Dan uh, jarak di antara persembahan yang kita buat itu dengan pengantin hmm. lebih kurang dalam 10 langkah 10 langkah untuk mengelakkan kalau tercampak senjata kepada pengantin itu hmm. melibatkan keselamatan juga So oh, ada, ada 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 main senjata juga. Ada ada ada. Ada senjata, senjata juga. juga. <coughs> dan permainan senjata ini pun terbagi kepada juga, ada senjata yang keras hmm. dan juga ada permainan senjata yang betul-betul berseni. Hmm. Yang lembut. Hmm. Walaupun kita boleh tetap kuat tetapi kita boleh tetap apa okay. maka kita akan buat lebih secara kesenian, kelembutan, hmm. kita menampilkan kita punya kelihatan gerak tubuh badan, memek, muka, pakaian kita kan, seragam hmm. pakaian gitu. jadi kita lebih kepada ke situ lah. Hmm. Jadi yang perkara paling penting sekali, baik persembahan solo, persorangan, berpasangan, maupun berkumpulan, kita mengelakkan daripada badan kita itu tadi, hmm. menatap kepada pengantin. Hmm masih jangan kita tatap pengantin dalam masa buat pergerakan tu takut mm. nanti pengantin akan rasa tak selesa mm. ataupun orang-orang di sekelilingnya yang pandai-pandai ini -pandai mm. sebab pengantin ni orang yang agak berimu juga kan mm. jadi kalau dia tengok semacam aja yang mm. buat persembahan mm. ni ha, dia yang yang pengapit tu yang yang ha. akan masuk Pengapit dia akan masuk dulu. Ha, ha, ha. Pengapit tak lepas baru pengantinnya. Uh -huh. uh, oh, pengantin pun ada juga yang masuk? Ada yang pengantin yang masuk tu. Uh -huh. Dan kalau dia punya pengapit tak lepas, pengantin sendiri yang akan turun. Uh -huh. Pernah berlaku keadaan begini. Uh -huh. Jadi kita mengambil keadaan berhati-hati. Uh -huh. Dan kita menjaga perasaan semua. Baik jemputan, maupun di pihak pengantin. Uh -huh. Jadi uh, gerak tu sebenarnya adalah tinggi nilai dia. Ya. Tak boleh sebarang-sebarang gerak. Ya, ada, betul -betul. ada gerak yang mencabar ada gerak yang boleh mengundang mengundang kesabaran orang lain ya, ya? betul betul, ha, cikgu betul, -betul. Ya? jadi kat sini saya ada ada lagi saya nak tanya banyak saya nak tanya lagi cikgu sebenarnya cikgu dalam meraihkan pengantin ni kan apa ni, kita berlaku secara spontan ke kena kena latih ke time tu juga jadi ke macam mana cikgu ini pun ada terbagi terbahagi kepada dua ataupun tiga perkara juga. Aha, aha, aha. Ada perkara dalam satu majlis pengantin itu apabila berkompang dan dah didudukkan pengantin di aha, aha. di kerusi di pelamin aha. maka secara orang mayu ni memang gitulah untuk meraih pengantin. Dia ni. berkreatif dengan muzik ha, pula. Dia ha dia, hmm. dia secara saya secara dia akan ke depan dah buat persembahan sendiri hmm. secara solo hmm. bukan bukan dijemput bukan dihaskan untuk buat majlis dan pengantin tidak hmm. tetapi jemputan-jemputan yang ada tadi yang mana pernah belajar bersilat ke apa dia pun akan meraihkan akan majlis. meraihkan pengantin itu bagaimana dengan cara membuat bunga sembah pengantin hmm. menganggap kaedah dia hmm. Uh, dan satu lagi ada satu keadaan yang dijemput oleh pihak pengantin sendiri, mm, sendiri Untuk Tuan rumah sendiri mm. untuk membuat persembahan So mm. yang itu memang kita akan koreograf mm. Kita akan tertukar bentuk-bentuknya bagaimana Pemain senyata, mm. solo, mm. berpasangan mm. Ataupun sebagainya lah mm. uh, Tetapi uh, sebelum itu berlaku Biasanya mm. orang yang tiba-tiba ni daripada luar Dia datang masuk ke dalam mm. buat persembahan mm. Tanpa tanpa di pengantin ni ialah tentang merancang kreativiti tu mm -hmm. tentang kreativiti yang yang spontan tu yang hadir dalam dalam majlis tu mm -hmm. jadi a, a, apa sangkar-sangkarnya yang yang perlu apa disediakan untuk uh, men, apa mendapat unsur-unsur kekaguman ke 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 yang begitu oh, okey baik biasanya orang yang buat persembahan tanpa di dijemput oleh tuan rumah mm. maka mereka akan buat secara kata orang Uh, dengan rasa kehendak di sendiri untuk meraikan pengantin mm. maka dia akan buat uh, persembahan solo mm. silat dia sendiri mm. okey kadang-kadang berdua pun ada juga mm. berpasangan main silat pulut dalam majlis pengantin tu pun mm. ada juga mm. nah, tapi cara bagaimana dia orang untuk mengimplementkan mm. bagi meriah ni sebenarnya mm. tidak ada satu pengkhususan yang mengatakan ini cantik ini mm. tak cantik mm. mereka ini lebih kepada menghargai Lambang silaturahim, lambang silaturahim itu sendiri. Ya, yeah, ya, yeah, ya. Yeah. Lambang silaturahim. Nah, ini yang menarik, ini yang kita nak nak yeah. nak rekodkan ni, cikgu. Lambang silaturahim ni dalam silat pengentil ni. Jadi dia dia berlaku secara makmur yang yang dibentuk oleh orang Melayu itu sendiri kan. Ya. Dipagarkan dengan tali silaturahim itulah. Silaturahim eh, itu. Silaturahim itu iaitu silat itu sendiri hmm. bangsa Melayu. Hmm. Jadi mana orang bahasa Melayu, ke Jawa ke tetap juga Melayu kan? Hmm. Jadi oleh kerana ada titisan darah Melayu itu tadi Yang Bajaf Silat hmm. So Mereka menghargai pengantin dengan cara itulah hmm. Di samping uh, mengulurkan tali sihat terakhir hmm. Kita mengakui Kita hmm. mempertabatkan Kita hmm. kata orang tu uh, Ya kita mempertabatkan eh, bahawa ah, Ini dah sah dan ya, mereka itu, sporting yang mereka kita mereka tengok sporting. walaupun yes. bergaduh tu macam macam sungguh-sungguh ya, bergaduh betul. tapi last kali tu sporting dia ada tapi ada teknik juga cikgu ya, ya, ya ada ya. teknik juga teknik memukul kalau kalau kita bermain berpasangan tu cikgu hmm, hmm, hmm. macam mana cikgu betul betul so memang ada teknik biasanya orang hmm. yang buat persembahan pengantin secara berpulut ini hmm. mereka ni memang dah belajar daripada awal hmm. konsep yang sama lebih kurang sama hmm. jadi bila mereka, mereka implementkan dalam persembahan tersebut sebut hmm. jadi tak lari tengok lagi satu video dan selepas ini saya saksikan <tapi> Itu dia, cikgu. Dia ada susun sepuluh jari, saja, cikgu, hmm. ya cikgu. Ada susun sepuluh jari. Yang saya ni fahamkan, cikgu. Menyusun sepuluh jari ni, cikgu. Dia kena berlaku di atas pusat. Ya. Sepuluh jari ni tidak boleh terbentuk di bawah pusat. Di bawah ruang aib. Ya, yeah, betul, betul. Tidak betul, boleh terbentuk di situ. Betul, dia mesti di atas. Uh, di atas pusat dia ada senang. Dia ada di tempat yang tinggi eh. Ya? Hmm, nah, hmm. Jadi ruang keampunan ampunan tu berlaku hanya di tempat yang tinggi. Dia hmm. bukan yeah, betul, bukan di, di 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 matabat yang rendah. Yeah, betul, itu betul. itu maknanya sebenarnya juga. Yeah, dan ada satu lagi hmm. dan kalau kita biasanya kalau buat persembahan biasanya hormat kita di antara di antara bagi dada dan mulut jugalah. Kalau atas tak mungkin lah Kalau atas untuk raja kan kecuali kalau kalau kita buat persembahan untuk persembahan majlis raja, yes, memang kita akan untuk raja. Untuk raja saja. Tetapi untuk pengantin sekadar buat persembahan sekadar di dada, di mulut dan di dada begitu. Dan pada saya dalam gerak perjaq, kalau bukan Muslim, maksudnya bukan orang Melayu, kita akan bagi hormat juga tetapi hormatnya di sebelah Mm -hmm. kiri mm -hmm. ataupun di sebelah kanan. Mm -hmm. Untuk Melayu memang di tengah mm -hmm. Ah mm -hmm. ha, itu keadaan dah persembahan mm -hmm. ataupun hormat kita sebagai mm. makna-makna um, mana makna, makna makna bentuk yang yang dizahirkan untuk ya, itu ya, ada maknanya yang ada tersendiri. Makna. Ruang keampunan. Yeah. Oh tinggi nilainya itu. Jadi ini se sejajar dengan pelaksanaan SOP uh, pi, apa ni era endemik ni. Tengok sebab yeah, apa betul. kita tak perlu nak Nah apa nak salam lagi kan betul, kita betul, betul. sampai makna yang kita minta ampun minta maaf. Yeah, betul. Kita juga, ya betul menyusun 10 jari betul, itu betul. yang kata susun 10 jari itu ya. Yeah. Kita orang Melayu ni banyak dia punya kata orang uh, banyak dia punya apa ini hiasan. Hmm hiasan kan maksudnya hormat itu pun salah satu kiasan. Hmm. Kita tak bersalam pun tak apa-apa. Hmm. Hormat begini kita ada hmm. salah satu daripada keadaannya kan kiasannya. Hmm. Baik cikgu sekali lagi kita nak merujuk kepada video yang uh, kita paparkan sebentar tadi ialah bentuk-bentuk gerak yang uh, datangnya daripada pertubuhan uh, pencak gaya rasa cikgu ya. Hmm. Itu adalah trademark ataupun uh, pattern ...pattern yang... ...kalau orang tengok bentuk ni... ...ah ni pencak gaya rasa... ...image-nya... image, image. image, -nya, image -nya. ...jadi kat sini cikgu... ...saya nak tanya... Uh, ...adakah... ...perkara-perkara uh, yang awal... ...yang cikgu cakap tadi... ...yang bentuk alip tadi... Uh, ...bar apa semua... ...ada... ...perkara itu ada dalam... ...dalam... dalam uh, ...bentuk hmm. gerak tu tadi tu? Ada-ada... Uh, hmm. uh, ...biasanya dalam gerak pencak gaya rasa... ...ataupun mana-mana perguruan ...yang buat persembahan... Hmm pastinya dia ada permulaan titik hmm. permulaan itu dia berdiri hmm. mengadap pengantin. Ya, itu yang begini tadi tu. Ha, tapi itu itu berbeza. Berbeza. Ada ada ada, ada yang tidak begitu. Hmm. Ha tapi imej daripada pergerakan uh, pencak uh, gaya rasik ini itulah alif tadi. Hmm. Okey, bermakna daripada berdiri kita niat dan kita hmm. mantapkan niat tadi hmm. yang hmm. kita nak hmm. buat persembahan yang terbaik untuk pengantin. Hmm. Uh, maka selepas daripada atas itu, hmm. barulah kita bergerak kepada yang pergerakan pergerakkan yang lain. Hmm. Tetapi itulah pembukaan dan imej daripada Persatuan Gerak Penjaga Yang Rasa. Hmm. Iaitu bermula daripada berdiri, tegak dan membuat ruf hmm. bergerak pada alif. Jadi uh. yang menariknya pada saya cikgu, yang saya tengok, selain daripada kita nak menghiburkan uh, orang ramai, tetamu. Kita sebenarnya menjaga perasaan orang juga dalam membentuk gerak tu cikgu. Macam mana cikgu? Cikgu ulas sikit. memang betul. Kita memang tak dapat nak memuaskan hati semua orang, mm -hmm. mungkin pengantin, mm -hmm. mungkin penonton, apa semua kan. Jadi biasanya tuan rumah yang memanggil mm -hmm. atau menjemput satu kumpulan untuk buat persembahan, mm -hmm. biasanya kumpulan ini telah di-prepare di ataupun di, dilengkapkan dengan latihan-latihan cukup sempurna mm -hmm. untuk ditunjukkan mm. kepada pihak pengantin dan juga pengunjung-pengunjung. Jadi perasaan pengunjung-pengunjung kita kena jaga juga. Hmm. Ada kalanya, kadang-kadang kita buat ada yang terjatuh senjata, hmm. ada yang terjatuh, hmm. ada yang badan tak seimbang. Hmm. Itu dalam mati guru masing-masing tu. Alah kenapa lah <laughs> jadi macam ini kan? Latihan tak macam ini pula, tiba-tiba hmm. jadi macam ini. Time show pula dia, dia jadi. Kenapa pula dia jadi uh. macam itu. So, kadang-kadang uh, ini mengundang rasa tak puas hati. Hmm. Ada satu kejadian yang berlaku di Sabah ataupun Sarawak Saya rasa dalam 4-5 tahun yang lepas hmm. Buat pertunjukkan di depan pengantin Atau pertunjukkan di mana-mana Tiba-tiba dia bermain keris berpasangan ni hmm. Dia menikam dan menikam betul budak pasangan dia mati Sehingga mati, meninggal budak yang buat persembahan hmm. tu hmm. Ha, Jadi di sini terletaknya kepada ketua orang bermain berpasangan ni hmm. Kalau berpasangan bersenjata ni Guru tu mesti ada di mana Atau puji-puji mesti berada di mana jadi okay. sebab kadang-kadang antara kedua ni salah seorang itu kadang-kadang dia boleh blank sekejap mm -hmm. ataupun dia alpa sekejap mm. timing dia lari sekejap. Jadi hilang dia hilang fokus dia ha, fokus hilang kejap. fokus di jadi bila hilang fokus guru karate yang melihat tadi ni mm -hmm. dia dah tak mengelak si oh salah seorang daripada ini They dah hilang fokus dia dah loss dah jadi dia kena cepat-cepat berhentikan mm -hmm. daripada mengelak daripada mm -hmm. berlaku perkara-perkara yang tidak diingini mm -hmm. ha itu saya pasangan mm -hmm. dengan yang lain pun begitu juga mm -hmm. kalau dia main parang main main kata orang tongkat pendek tongkat panjang takutnya mm -hmm. dengan licin apa semua tu mm -hmm. kita buat apa semua-semua kita pukul terlepas. Hmm. Ah, ha, itu yang nak kena jaga itu. betul. Jangan lakukan aksi itu di rumah. di rumah. Kena kena belajar. Ha. Kena belajar dulu macam mana cara nak pegang, macam mana cara nak tikam, ya, macam betul, mana. betul betul. betul. Kena, kena melalui latihan yang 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 gitulah ha, baru ya. boleh berani ha. untuk dibuat persembahan eh, cikgu, eh? ya, cikgu ya. Ya. Ada satu yang menariknya kita apabila orang orang yang membuat persembahan di depan pengantin. Hmm. Semasa ada main kompang kan ada buat persembahan hmm. sebelum Persembahan kumpulan Atau persembahan persembahan kumpulan hmm. Akan ada satu orang Demi satu orang Yang akan buat hmm. So mereka ini Buat tak cantik Macam mana pun hmm. Tetap orang kata cantik hmm. Orang tak akan komplain hmm. Sebab Dia bergerak dengan Diri dia sendiri Di situ hmm. Dia tidak ada Kata orang tu Nak berlatih hmm. Untuk jumpa pengantin Nak buat persembahan ni Tak ada Jadi hmm. Gerak dia pada waktu itu nak buat persembahan, hmm. nak meraihkan hmm. dan nak menyeronokkan kawan-kawan hmm. dia. Hmm. Kerana dia, dia sesama dia tu hmm. bergelaksakan. Hmm. Buat tak cantik pun dia orang tak ada nak kutuk lah apa semua. Hmm. Tapi jangan kumpulan yang dijemput, hmm. dijemput kalau buat hal, hmm. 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 susahlah. Ha. Jadi, <laughs> jadi saya uh, tertarik tentang peranan guru yang berada ketika apa silat pengantin tu berlangsung cikgu. Peranan guru sekiranya cikgu berlaku. Uh, atau pun mengundang kemarahan dalam dalam majlis tu. Apa tindakan guru ni cikgu? Apa bagaimana cara dia nak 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 selesaikan ketegangan tu? Uh, di antara siapa? Di antara murid-murid ataupun antara, antara orang luar? Di antara uh, kalau orang luar masuk macam mana? Hmm. Uh. Biasanya kalau orang luar masuk, kita ni orang Melayu ni penuh dengan sopan santun tu ada. Hmm. Jadi biasanya guru yang membawa kumpulan tadi, perkara yang pertama sekali yang dia perlu buat ialah dengan cara memohon maaf. Hmm. Jadi memohon maaf itu kita boleh lihat ikhlas tak ikhlas pada waktu memohon maaf. Eh, dengan, boleh, dengan, boleh nampak ya? Boleh nampak hmm. dengan gerak rasa, dengan gaya, hmm. karakternya, hmm. dengan budi bahasanya, dengan bahasa hmm. ataupun ayat yang disusun rapi apa semua tu hmm. boleh menunjukkan orang ni uh, ikhlas memaaf hmm. ataupun saja-saja suku-suku nak nak, hmm. nak minta maaf. Hmm. Uh, tidak tersimpan dalam mati. jadi itulah peranan penting sebagai guru latih di dalam itu tadi. Memastikan bahawa alif yang dibuka mestilah tetap akan seiring dengan alif yang akan ditutup. Tidak berlaku sebarang konflik. Kalau student sama student pula cikgu dah dah lawan ni hari tu terbarah sikit kan. Terkuat sikit dah dah mengundang kemarahan. Jadi peranan guru tu macam mana? Macam mana nak settle problem tu tu? Uh, sepanjang Saya tengok orang buat bunga pengantin lah mm. Tak pernah pula ada Timbul perasaan tak puas hati Antara mereka mm. berpasangan mm. ni Tak mm. pernah mm. ada mm. Tapi kalau pun ada mm. Guru ataupun jurulatih tadi uh, Harus beri Dengan cepat mm. Sama ada dengan Memberhentikan pertunjukan itu mm. Menahan salah seorang mm. Dan dia juga akan buat bunga persembahan Untuk untuk menggantikan kesalahan Yang telah dibuat oleh Murid-muridnya tadi mm. Okey mm. Bila dia tengok murid dia ganti ada, gantikan tu gantikan menggantikan tu. untuk pada waktu itu oh menggantikan murid yang buat salah tu, tadi tu hmm. menggantikan untuk bunga sebab dia ada bunga bunga kita tengok tadi ni. Ah uh, cik boleh cikgu ceritakan sikit apa uh, a yang terdapat dalam gerak tu cikgu. Yang dia okay. daripada, daripada dia bermula sehingga sehingga dia dia berakhir itu okay. apa pemanaannya tu? Okey, baik. Uh, dia kesinambungan daripada pergerakan yang pertama. Hmm. -mm. Uh, kita boleh ibaratkan yang pertama-pertama itu permulaan perkenalan. Berkenal antara satu pasangan, atau pasangan yang lain. Mm -hmm. Kemudian dia bercinta dan apa semua. Kemudian dia bernikah. Mm -hmm. So, sambungan daripada situ. Mm -hmm. Pergerakan kita yang begitu hormat dah begini buka semua tu mm -mm. bahawa dalam kehidupan tu pastinya ada pancaroba ni mm hmm. ha, mesti ada pancaroba itu ah, ha, ya. ini kita nak cerita ni ini kita nak cerita bertenang ha, nak cerita bertenang ha, lah ha, ha, ha. okay. mm -hmm. so kenapa sebenarnya kita akan mencari balik apakah permasalahan kalau berlaku permasalahan dalam keluarga itu ada banyak bergerak-gerak tendang tumbuk apa semua yang saya tunjuk yang dia tunjukkan ha, ha, ha. Dulu. so Apabila dah ditunjuk kata itu adalah keadaan kita, uh -huh. kita mencari di mana di sana salahnya apa uh -huh. semua. Ha. Jadi <coughs> kemudian dah habis itu, dia akan buat sapuan. Uh -huh. Sapuan itu tadi dia akan memusnahkan semua pergerakan-pergerakan yang atas, uh -huh. yang tumbuk, tendang apa semua, sapu. Uh -huh. Dicari yang baik. Uh -huh. Disapukan, okey disapukan kemudian diambil yang jernih mm -hmm. buangkan yang buang yang keruh ambil yeah. yang jernih ah buah so, okay. silat eh ada gerak gerak zahir mm -hmm. kan? gerak luaran dan juga gerak gerak dalam yeah, jadi macam mana kita nak faham cerita ni gerak dalaman dengan gerak luaran boleh tak cikgu cerita dan kita kongsi sikit pada penonton kita juga Okey, uh, dalam silat ni bukan dalam silat saja. Mm. Dalam mana-mana aspek seni bela diri mm. dalam dunia ini. Mm. Dia mempunyai dua dunia. Mm. Satu dunia terang, mm. satu dunia gelap. Ya. Yeah. Okey, internal, external, yeah. dalaman dan luaran. Yang mm. luaran itu kita tengoklah fizikal. Mm. Kontak-kontak fizikal. Mm. Tetapi dia ada kontak dalaman. Mm. So kontak dalaman itu latihannya adalah dalam diri kita mm. sendiri. Kita ber, ber, kita bertarung dan kita berlatih dengan diri kita sendiri. Ini yang barat kata introvert dengan extrovert ya, ni. Betul, betul, betul Ya, betul, betul. itu dia. gerak dalaman dengan gerak luaran. Ah. Okey. Um, apa apa itu sebenarnya cikgu? <coughs> dalam. Dalam aspek orang Melayu kebanyakan gerak dalaman itu dia berkait rapat dengan ajaran agama kita, agama. Pegangan kita. kita. Pegangan kita. Hmm. Dia boleh melakukan zikir masa dia buat latihan untuk contoh. Hmm. hmm. Macam ambil alif yeah. tadi tu. Hmm. Ambil alif. Kalau berlatih luaran hmm. fizikal nampak kita alif. Mm -hmm. Tetapi kalau internal kita berarti kita akan ambil nafas dan di dalam itu kita bersyukur mm -hmm. Allah, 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 ataupun sebagainya lah. Mm -hmm. ha, terpulang kepada bagaimana guru itu untuk menterjemahkan kepada muridnya mm -hmm. apa yang harus dilakukan. Mm -hmm. Penghayatannya itu adalah kepada pegangan agama, sebenarnya. pegangan agama, mm -hmm. dan juga apa yang kita lakukan tu sebenarnya untuk apa? Kalau ini untuk berlatih untuk fizikal untuk bertempur, bertempurlah dia. Hmm. Tapi kalau kita untuk membentuk dalaman, hmm. pernafasan kita nak latihkan pernafasan. Pun, pun, pun boleh digunakan pakai itu juga. Hmm. Buka ni pun super juga. Oh. Nah, ambil oh. kita keluarkan dulu dalam pernafasan. Dalam pernafasan. Jadi ada ada hmm. dua aspek, hmm. aspek latihan dalaman dan aspek latihan keluaran. Hmm. Maksudnya kebergantungan uh, spiritual kepada fizikal dan juga kebandingan fizikal kepada spiritual tu cikgu ya? Uh, keperluan untuk menserasikan hmm. atau mensebatikan di antara ditutupi dengan ilmu dalaman. Seimbangkan dia? Bukan seimbangkan, ditutup. Hmm. ditutup. Ditutup? Ditutup. Kalau kita dah berlatih, hmm. berlatih, berlatih, okay. berlatih, berlatih bagaimana dia nak serasikan dalam tubuh kita hmm. supaya diri kita, kita menyatu dengan pergerakan itu hmm. pergerakan yang kita lakukan tadi hmm. haruslah ditutup dengan internal internal ha, macam kita baju ni kita tutup pakai baju pakai apa semua sampai tengkolok cukup lengkap semua hmm. kita pergi mana dia tetap oh itu cikgu Hairi hmm. ah ha, itu cikgu Mokris mm -hmm. ah ha, dia, dia tak sebut itu tengkolok Mokris itu ha, tak dia tak sebut itu. Uh -huh. dia sekujur tubuh badan uh -huh. tadi uh -huh. jadi untuk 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 melengkapkan itu semua mm -hmm. haruslah ditutupi kalau orang Melayu silap nanya ditutupi dengan uh, internal tadi mm -hmm. eh, Inter internal itu tadi mm. ya, sama dengan zikir ke ataupun sebagainya lah mm -hmm. cikgu ada lagi satu video cikgu yang kita nak, nak tengok ni okay. silakan Thank Itu dia video terakhir sumbangan daripada Cikgu Khairi. Cikgu, saya nampak perbezaan di antara video pertama, video kedua dan video yang ketiga tadi. Kita tengok apakah perbezaan tiga-tiga uh, video ni dalam, uh, uh, dalam kita menghargai silap pengantin tu. Sebetulnya pergerakan... Dalam membuat satu satu persembahan pengantin, hmm. ataupun mana mana persembahan dia mesti melalui tiga proses ini. Tiga fasa. Tiga fasa. Hmm. Fasa pertama memperkenalkan image dia. Hmm. Fasa kedua bagaimana corak image itu dilantunkan, hmm. pertikaiannya, pertarungannya, apa semua gerak, apa semua yang kedua. Hmm. Dan gerak yang ketiga bagaimana keedah persatuan itu hmm. ataupun perguruan itu. Kekadah dia untuk mendamaikan suasana. Mm -hmm. nah, jadi dari tiga perkara permulaan, tengah dan juga mm -hmm. ujung. Jadi kalau kita boleh mengibaratkan sebagai mm -hmm. kehidupan berpasangan, mm -hmm. perkara yang pertama itu boleh kata perkara yang santai-santai. Serono, -santai. mm -hmm. cantik, indahnya. Awal aku, perkahwinan. Awal perkahwinan mm -hmm. ataupun sebelum perkahwinan. Mm -hmm. Okey, mm -hmm. masuk bila dah berkahwin, dah bernikah mungkin timbul sedikit-sedikit pertelezahan. Oh, itu yang tumbuk tendang ah. semua keluar tu? Itu yang tumbuk tendang terajang semua keluar kat dalam bergerak uh, video yang nombor dua tadi mm. tu, pertunjukan yeah. hmm. nombor dua tadi. So, kemudian apabila pasangan itu memilih untuk berbaik semula, mm. maka haruslah berbincang dia mm. dulu. Mungkin panggil saudara, mungkin panggil mak bapak apa semua. Yeah. Dia, dia cari di mana silapnya. Hmm. Uh, dan aras yang biji ketiga tu lebih rendah dia yes. boleh rendah daripada yes. yang uh, yang, kedua. yang, kedua, tu tadi. Oh, okey ha. okey Maksudnya aras tu dia main peranan sebenarnya yes, yang betul. nak, nak nak menceritakan tentang apa? level tu yes. macam mana yes. nak merendah macam mana ke, ketika mana meninggi. Yes, betul, ketika betul. mana rendah. ketika Aha uh, ini bermana ini cikgu Mana ini secara tak langsung ini adalah bentuk komunikasi dengan pengantin itu sendiri betul, ya betul betul uh, bukan dan juga dan bukan bukan pengantin dan juga masyarakat dan masyarakat yang yang, itu yang menghargai silat iya, pengantin iya, betul, tapi betul. sekarang ni kalau orang luar datang tengok silat pengantin adakah mereka dapat memahami tu cikgu boleh komen tak sikit sikit-sikit ha, lah sikit, sikit, sikit lah sikit, sikit uh, rasa masyarakat sekarang lebih cerdik mm -hmm. cerdik apa mm -hmm. cerdik cerdik lah mm -hmm. uh, generasi sekarang pun dah banyak dengan YouTube mm -hmm. banyak dah banyak info dulu, banyak info apa semua mm -hmm. so mereka dah faham kalau dulu kebanyakan yang tak faham mm -hmm dulu orang kata kan ini ke silap Melayu hmm. mereka tak tahu bahawa silap Melayu itu terdapat berbagai-bagai konsep hmm. konsep persembahan konsep uh, tempur hmm. konsep uh, serang hendak serang hendak hmm. banyak macam konsep konsep Kali... kelari anak dara ah. ah. <laughs> jadi dia orang ni dulu apa kata orang tu main pukul kata je <laughs> kalau buat persembahan silap dekat pengantin itulah silap Melayu <laughs> Ah, jadi di situ, banyak silap yang hmm. berlaku dan sekarang hmm. alhamdulillah Uh, banyak multimedia banyak benda yang mm. lebih terbuka mm. dan orang lebih memahami mm. bahawa yang pertunjukan di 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 majlis perkahwinan itu mm. hanya sekadar untuk menghargai mm. pengantin dan juga menghargai, menghargai tetamu yang datang. Mm. <coughs> Jadi cikgu dia ada dua yang saya nampak dekat sini untuk untuk menikmati silat pengantin ni. Yang pertama pa, pa, pada saya kalau salah cikgu betulkan. Yang pertama saya nampak adalah aras Level aras. Mm. Yang kedua sempadan. Mm -mm. Kiri dan kanan. Yes. Kanan biasanya laki-laki lah, perempuan mm -mm. tu kirilah. Laki -laki lah. Aras, aras tinggi, yang di atas lah, yang di bawah. Ini adalah asas kepada bentuk-bentuk gerak yang yang dikeluarkan dalam uh, uh, untuk mencapai makna dan falsafah dalam silat pengganti. Ini betul ke juga? Betul-betul. Ha, mm. Sebab yang pertama kita akan menyunjung tinggi. Mm. Yang satu. Mm -mm kita tengok. Bila pergerakan kita pun tinggi. Hmm. Masuk kedua kita dah mula levelkan dia. Hmm. Kita gunakan kebanyakannya uh, kalau pergerak yang pertama tu hmm. adalah kuda-kuda satu tiang. Kuda-kuda satu tiang. Pasti hmm. dia tegak. Hmm. Sedikit, sedikit dia tinggi. Hmm. Kemudian dia pergi kepada peranan yang kedua itu tadi, hmm. pergi kepada separuh tiang. Hmm. Bermakna kita berkuda-kuda separuh tiang. Hmm. Separuh tiang itu tidak terlalu rendah. Hmm. Kemudian yang ketiga memberitahu kepada mm. masyarakat baik mm. kepada pengantin setinggi mana pun semeriah mana pun seduka mana pun sebahagia mana pun mm. kau tetap akan ke bawah juga. Uh, maka yang ketiga yang ditingkat itu mm. penghujung adalah di bawah. Mm. Yang, ada yang buka, ada yang tutup. Itu, di ha? mana kita berasal, mm. di situlah kita kembali. Allahuakbar. Uh, itu, itu dia falsafah dia eh. Uh, Tapi cikgu nak memahamkan macam saya cakap tadi Um, kita, kita nak penonton semua dapat uh, mengapresiasikan dan menghargai uh, silat pengantin ini di masa, masa itu itu hasrat hasrat penerbitan ni hasrat uh, rancangan kita okay. kita nak dia orang tengok silat pengantin dan dia orang mula faham oh ini falsafahnya bukan uh, bukan sekadar hanya bukan hanyalah Uh, bela diri semata-mata tetapi dia dia ada message yes, ada message yang yang hendak disampaikan betul, ada betul. ada moral di situ betul. dan dan isu moral ni adalah isu isu yang paling utama dalam pembentukan Sasiah diri pengamal-pengamal hmm. silat tu sendiri yeah, cikgu betul, ya betul, betul, betul ya okey cikgu uh, sekali lagi cikgu saya nak, saya nak tanya kalau kita nak belajar ni pencak hmm gaya rasa ni silat pecah gaya rasa dengan cikgu ni macam mana ni cikgu cikgu boleh bagi tahu dekat dekat penonton okey baik uh, alhamdulillah mana-mana uh, yang berminat atau terbuka hati untuk belajar dalam uh, pengguruan gerak pecah gaya rasa uh, pusat ataupun induk latihannya adalah di Meru mm -hmm. ya yeah, Batu Batu 6 mm -hmm. Jalan Meru mm -hmm. Uh, Kelang, Selangor lah uh -huh. Di sana saya mengistilahkan sebagai Lubuk ilmu uh -huh. Sebab yang datang pun uh -huh. Kebanyakannya Kebanyakannya lah Kalau yang datang berziarah uh -huh. Daripada guru-guru uh -huh. Daripada Ada yang datang daripada Belanda Ada yang datang daripada Jepun uh -huh. dari luar negara pun luar negara Banyak-banyak datang Ada yang datang daripada Nigeria uh -huh. Daripada Australia uh -huh. Dan banyak juga guru-guru daripada Ada guru Taekwondo Karate Hmm uh -huh. Uh, judo hmm. betul -tukar, tukar pandang -tukar. di situ ya. Ha, yeah. Muatai, dan mereka datang bukan saya yang mengajar tapi saya berkongsi pengalaman hmm. dan kata orang itu sesama kita berkongsi hmm. kan pengalaman. Jadi kita mampu sebenarnya mewujudkan ukhuwah yang begitu. Hmm. Walaupun tak sama bangsa, tak sama agama, hmm. tak sama hmm. kita punya uh, apa tu budaya beda diri tadi. Hmm. Tetapi kita boleh merapatkan semua ukuah ini tadi mm -mm. dengan satu jalinan ilmu. Hmm. -mm. Yang dipanggil ilmu mempertahankan diri, ilmu mm -mm. bela diri. Hmm. -mm. Pokok yang penting di situ jangan sombong. Hmm. -mm. Jangan meninggi diri, jangan mengatakan aku lagi bagus, mm -mm. kau punya kurang Ah ha, itu memang tak boleh. Untuk mencapai satu ukuah yang cukup baik di sesama uh, perguruan hmm. -mm. Baik bukan daripada Uh, daripada orang silat sendiri hmm. mestilah menunjukkan keikhlasan kita hmm. untuk berdamai hmm. dan juga untuk bersilaturahim. Hmm. Okey, cikgu kita berbaki lagi seminit lagi cikgu. Uh, pesanan terakhir kepada peminat-peminat silat di luar sana cikgu. Bukan pesanan terakhir tapi pesanan daripada cikgu ah. <laughs> pesanan terakhir ke lah juga tu kan? Uh, uh. <laughs> Jadi ialah pesanan saya tak kiralah orang Melayu kita ni Anak-anak hmm. Melayu generasi baru ni Cubalah cari jalan untuk belajar hmm. Kosongkanlah waktu sedikit hmm. Untuk belajar hmm. Menghayati dan memahami tentang ilmu bela diri Warisan dan kita Warisan kita sendiri hmm. Cari ruang itu sesibuk hmm. Saya sibuk mana pun lah Cubalah carikan. Cari, cari dan, apa -apa dan, apa -apa. dan fahamilah ya, ha, Cari dan fahamilah Ya ya Okey, Terima kasih cikgu kerana sudi hadir ke dalam uh, apa ni majlis kita hari ini. Saya ucapkan terima kasih dan saya mendoakan cikgu semoga sentiasa sihat dan diberkati oleh Allah Subhanahuwataala. Terima kasih cikgu. Sama-sama. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi.